Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu was wassalamu ala nabiyihi Muhammad Wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du Alhamdulillah pada hari ini Khamis 1 Jumadil Thaniyah 1445 Bersamaan dengan 14-12-23 Kita teruskan satu perbincangan Dalam sebuah buku yang kecil Nama dia Wasiat Imam Al-Ghazali Ataupun dalam buku terjemahan ini dia tulis Warakah, Warakah Imam Ghazali Pelajar-pelajar Ada satu lagi nama yang glamour pada buku ni nama dia Ayyuhal Walad. Kena. Ayyuhal Walad kena sebab dia belajar dari sini kan. Ha, jadi kitab ni sebenarnya kitab ni sebenarnya permintaan daripada seorang murid Imam Ghazali. Anak murid lama dia tengok di muka surat VII. I. I. Awak okay, baca apa itu? Eh, ha? tujuh. Bicara penterjemah. Tengok dia kata ni. Tengok sejarah sejarah mari mana risalah ni. Ha, kita kena tengok risalah ni datang dari mana. Apa sebabnya. Risalah ini seorang daripada pelajar Imam Ghazali. Anak murid dia tulis sepucuk surat kepada Imam. Pada guru dia menyatakan mengenai dirinya yang telah penat mempelajari pelbagai ilmu daripada gurunya itu. Oh, dia kata tengok dalam bahasa Arab dalam kitab dia ayyuhal walad inni qara'tu anwa'a minal ulum. Aku dah baca banyak dah ilmu-ilmu ni belajar. Wasaraftu rayani umri ala ta'allumiha wa wa Aku telah menghabiskan umur aku daripada remaja sampai sekarang belajar ilmu, kumpul ilmu. Tapi apa dia kata? Wal an yang bagi an aqlam ayu nauiha yang fauni kadan. Jadi sekarang aku nak tahu ilmu mana yang memberi manfaat kepada aku untuk hari akhirat. Kadang-kadang kita belajar banyak bincang sana itu qaul tu qauni qala syafi'i qala malik qala al-ghazali qala fulan tapi hak betul-betul nak bawa kita bertemu dengan Allah yang mana jadi anak murid dia tanya dia tak saja terjemah habis ini ni wa yunisuni fi qabri yang menemani aku dalam kubur ilmu mana wa ayyuha la yanfa'u hatta atruka dan manakah ilmu yang tidak bermanfaat aku nak tinggalkan Orang ni bercakap bila ni? Dia bercakap setelah melalui proses belajar lama dengan Imam Ghazali. Akhir sekali dia tak tahu nak pergi mana. Ha ni kita. Sebagaimana sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tulis hadis ni doa Allahumma kata Allah. Inni a'udzu min, min, min ilmin la yanfa' wa min qalbin yang tidak beriman, wahai dari hati yang tidak beriman, wahai dari hati yang tidak beriman, wahai minta hati yang tidak beriman, wahai dari hati yang tidak beriman, yang tidak bermanfaat ngaji banyak habiskan masa daripada muda sampai dari hati yang Akhir sekali ilmu tak bermanfaat Tidak menemani kita dalam kubur Tidak memandu kita ke syurga Tidak membawa kita mendapat syafaat Nabi SAW Apa faedah belajar Wa min qalbin la yakhsha' Daripada hati yang tidak khusyuk Wa min nafsin la tashba' Daripada nafsu yang tak kenyang-kenyang Duk gila ke dunia Pakar ini pun Nafsu duk gila ke dunia sampai bila sampai ke hari ni duk gila lagi dunia jadi dia dia bimbang takut apa yang terjadi itu sebenarnya tidak memberi manfaat ah besar kepada dia jadi itu yang dia bimbang yang dia takut yang dia risau nah, kemudian doa lagi wa min du'a illa yusma daripada doa yang tidak didengari oleh Allah azza wajalla jadi faedah ke apa kita kalau doa kita tidak didengari apa faedah apa sebab kita nak berdoa apabila kita berdoa maka kita mengatakan itu diantara perkara yang dia minta dengan Allah Azza wa Jalla jadi para jemaah sekalian itu diantara doa yang kita kena baca, yang kita kena belajar, yang kita kena akur, yang kita kena ingat baiklah itu permintaan dia, kemudian kita pergi kepada jawapan Imam Ghazali tengok jawapan dia muka surat satu Ghazali pun jawab. Ha, oh dia kata kata di pelajar dia ni, saya pun tak tahu kenapa penterjemah ni tak terjemah luahan rasa pelajar ini kepada Imam Ghazali. Dia terus banyak baca soalan pendek. Dia kata fastamar tu haza fastamar fastamar lahu hadhil Dia duduk mikir ni lama dia mikir. Apakah ilmu yang bermanfaat? Apakah ilmu yang yang bermanfaat pada aku? Gapo dia faedah? Sehinggalah dia tulis surat kepada syekh dia Dia pun tulis surat Dia kata apa syekh Tengok kita Wahai guruku Jawapan kepada soalanku ini Sudah terkandung dalam kitab-kitabmu yang banyak Seperti Ihya Ulumuddin Kimia As-Saadah Jawahirul Quran Mizanul Amal Al-Qistas Nama-nama kitab lah tu ha, Nama kitab dia Al-Qistasil Mustaqim Mi'rajul Quds Minhajul Abidin dan seumpamanya Aku tahu soalan aku ni ada jawapan dalam kitab-kitab Tuhan. Tetapi, aku ni sebagai khadam, murid ni duk khidmat ketuk guru dia, lemah dalam membaca dan memahami. Maka aku mohon padamu sebagai guru yang lebih arif, menjawab secara ringkas, supaya aku boleh membaca setiap hari, dan mengamalkan apa yang dinasihatkan itu. Itu dia panggil, uh, ini penting, Para pelajar, kalau kita duk baca kitab besar, akhir kali kita tak tahu gapo hak kita baca, ada faedah atau tak ada faedah? Ha? Tak ada faedah mana? Kita tahu tak tahu gapo kata uh, kita punya kita punya faedah tidak tahu gapo. jadi para pelajar sekalian, yang kita naknya kita faedah kita tahu apa yang kita baca, kita tahu apa yang kita buat, kita tahu apa yang kita amalkan, barulah kita berfaedah. Alhamdulillah ala kulli hal. Baik. Kita bagi kepada jawapan Imam Ghazali. Fakata Basyekh, Syekh pun jawablah. Syekh pun jawab. Jawab apa? Jawab soalan anak murid ini tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bergugur juga dalam ni. A'lam ayyuhal walad wal muhibbul aziz. Ketahuilah wahai anakku, dan orang yang aku sayangi yang aku muliakan. Atallallahu baqa'aka bi ta'atihi wa salaka biha sabila ahibai. ahbabi. Allah Taala panjangkan umurmu duduk atas dunia ni dan Allah Taala beri pada kamu jalan yang diredai oleh Allah bersama dengan orang-orang yang Allah Taala sayang. Ha, dia kata apa? Semua nasihat orang-orang yang terdahulu Dia tak habis ni. Dalam kita kita ni banyak lagi. Kalau main baca hak Arab ni tak habis hak Melayu ni. Anna mansyuran nasiha yuktabu min ma'dinir risalah. Dia kata nasihat-nasihat ni -nasihat kita ambil daripada apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambil hak Nabi ajarlah. lah uh, kalau dah sampai kepada kamu hak Nabi ajar, buat apa aku nasihat lagi? Wa illam tabluka Kalaulah mu tak jumpa lagi hadis, tak jumpa lagi ada adab belajar. Fakuli, mu bagi tahu kepada aku, hey murid, mana hasil tapi hadis sinin al maudiah. Apa yang kamu raih ilmu daripada masa yang begitu lama? Mu raih apa? Apa yang kamu dapat? Letih juga. Soalan lagi ni. Jadi kita ini kalau kita tanya, tu guru kita tanya, mu belajar sini di mu tahu. Belajar ini enam tahun, tujuh tahun. Berapa ilmu yang dapat? Duk sengih tak ada jawab. Berat atau buka? Sekarang ini pelajar-pelajar kita kena tahu. Apa ilmu yang kita timba di sini? Apa yang ilmu yang kita dapat? Apa yang ilmu yang kita raih? Maka kita kena tahu. Barulah kita ada faedah. Baiklah. Kita terus pergi. Jangan duk banyak ulas. Kalau banyak ulas tidak habis kitab. Tidak. Nah. kata kata Ghazali min jumlati mana sahabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua nasihat orang-orang terdahulu dan orang-orang terkemudian sudah terkumpul dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh hal yang demikian itu jika telah sampai nasihat itu kepadamu maka kamu tak perlu lagi nasihat aku tapi ingat kalau tak sampai lagi buat apa selama ni mengaji dengan aku apa faedah awak belajar ha, dia kata ini sentak juga ni di antara tulis, pelajar-pelajar kena tulis. Dia tulis, dia tulis di antara hadis-hadis. Sebenarnya bukan hadis ini. Ulama muhakkik kata ini daripada kata-kata ulama. Ulama salaf. Pasal itulah di antara kelemahan kitab Imam Ghazali ini dalam masalah hadis. Masalah hadis itu yang dikatakan di akhir hayat Imam Ghazali dia pegang Sahih Bukhari. Dikatakan aku tumpukan kepada ilmu hadis ini lebih banyak manfaat daripada tumpu kepada ilmu yang lain-lain itu. Wallahu itu itu diceritakan orang. Baiklah. Antara nasihat yang perlu kamu ingati ialah ha, tulis. Alamatu iradillahi 'anil 'abdi ishtighaluhu ya'ni. Tulis nombor satu Tanda Allah Taala mengabaikan seorang hamba-Nya adalah apabila hamba itu sibuk dengan perkara yang tidak perlu. Manakala kita tak sibuk diri kita dengan ibadat, tak sibuk dengan diri kita dengan mencari ilmu yang bermanfaat, tak sibuk diri kita dengan perkara yang baik, makna kita ni sudah diabaikan oleh Allah, maknanya orang ini orang yang terabai, orang yang jauh daripada Allah Azza wa Jalla. Rugi tak rugi kita? Tulis, letak nombor satu Ini daripada kata-kata Gharif Gharif Al-Yamani Seorang ulama' zahid Nama dia Gharif Al-Yamani Yang kedua kata-kata yang kedua Innam ra'an zahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqalah la jadirun an tatul 'alayhi hasrah Dikata, seorang yang telah berlalu waktu-waktu hidup dia, umur dia berlalu tapi dia tidak buat apa yang diperintahkan oleh Allah Taala supaya beribadat maka sesungguhnya akan panjanglah kerugiannya di akhirat esok jadi panjang kerugian di akhirat. Boleh. Ini kata-kata siapa dia? Kata-kata Syekh Al-Hajjaj bin Yusuf al sakafi Ah, Hajjaj ni panglima khalifah ataupun gubernur dia Hajjaj. Yang ketiga, boleh kata-kata yang ketiga ni agak berat. Dikatakan ini daripada kata-kata Sayyidina Ali atau Ibnu Abbas. Man jawazal arba'in Walam yaglib khairuhu ala syarihi Sesiapa yang mencapai usia 40 tahun Tetapi kebaikan belum mengatasi keburukan dirinya Umur 40 lebih dah Banyak maksiat daripada ibadat Banyak mungkar daripada benda baik Apa jadi? Faliyatahad faliyatajahaz ilan nar maka dia buatlah persiapan perjalanannya ke neraka wal jadi nasihat ini sudah cukup untuk orang yang menuntut ilmu sebagai peringatan kata Ghazali cukuplah ayyuhal walad wahai anakku ha, dia tapi dia tak berhenti lagi an nasihatu sahlun memberi nasihat mudah kita nak beri nasihat ni payah ke mudah Mudah. Awak kena jadi baik. Mu kena juh. Mu kena. Namun menerima nasihatlah perkara yang sukar. Orang nak terima nasihat payah. Lebih-lebih zaman kita hari ini ramai orang takabur daripada orang tawaduk. Bila kita nasihat dia, dia bukan nak terima nasihat. Dia celik mata kita pula. Awak siapa? Eh sedap dia. Tak. Dia celik mata. Pasal itulah anak kata zaman kita hari ini ada dua kumpulan. Orang yang betul-betul cerdik, nama dia entelek. Tulis. Orang yang betul cerdik nama dia apa? Intelek mana orang yang ada ilmu. Orang yang kurang cerdik nama dia encelek. Kena encelek. Bila orang tegur dia bukan nak dengar nasihat, telek mata. Siapa awak? Ha. ah, ha, kena encelek ni lah tak nak tidur kita ni. Dah. Oh ni hak ramah ni, encelek ni. Ramah encelek ke ramah entelek? Eh, ramah encelek. Apatah lagi untuk beramal dengannya kalau kita nak beramal dengan ilmu lagi susah. Kerana nasihat bagi penyembuh nafsu rasanya amat pahit. Ha kita nasihat nak sembuh nafsu kita ni berat sekali pahit dia mur. Perkara yang dilarang sememangnya akan disukai khususnya kepada orang yang mencari ilmu untuk kemegahan duniawi semata-mata. Siapa dia belajar nak cari pangkat maka dia suka benda-benda yang benda yang apa? benda-benda yang manis. Benda-benda larang oleh syariat. Nauzubillah. Bagi mereka ilmu hanya sekadar ilmu dan bukan untuk diamalkan. Inilah matlamat orang-orang falsafah. Orang falsafah ni dia kerja dia duk baloh. Kerja dia duk Kerja dia duk bahas. Amalnya tidak ada. Kita kata itu orang falsafah. Dia falsafah ni dua. Satu lagi falsafah sungguh. Yang kedua kepala sampah. Tak reti-reti pun kerah kepala. Ya. Oh, nak baloh dengan orang. ini masalah. Baik hanya orang ya apa ni orang falsafah yang hanya mencari ilmu namun tidak beramal dengannya seolah-olah mereka tidak tahu bahawa ilmu yang tidak diamalkan akan menjadi punca azab pada hari kiamat sebagaimana yang di dalam hadis yang diriwayatkan dalam hadis dikatakan, apa innan ashadda an-nasi azaban yawmal alimun lam yanfa'u bi ilmihi Manusia yang paling berat seksanya pada hari kiamat ialah orang alim yang Allah tidak memberi manfaat padanya dengan ilmunya itu. Nah, tulis hadis ni hadis ni rawahul Baihaqi dalam Syu'abil Iman, sanad dia doif sanad dia lemah. Sanad dia lemah, jadi tidak kuat. Tapi betul, dari sudut maknanya sahihlah sebab orang yang tak orang yang belajar ilmu tapi tak beramal, bahkan dia lawan ilmu pula, orang ini cukup berbahaya. Diceritakan bahawa ada seorang laki-laki Bahawa seorang telah bermimpi Berjumpa dengan Junaid Al-Baghdadi dalam tidurnya Selepas dia mati Kita kalau tengok cerita-cerita dalam kitab-kitab Kitab-kitab jenis, jenis akhlak ini, Banyak mimpi-mimpi cerita dia Jadi kita nak sah mimpi payah Sebab mimpi tak ada sana Dia seorang yang tahu Baiklah Lalu ditanya kepada beliau Apa yang terjadi kepada Tuan Eh Syekh Junaid Apa yang terjadi kepada mu Jawab Junaid, semua ilmu telah hilang. Apa yang bermanfaat hanyalah beberapa rakaat solat yang dilaksanakan pada waktu malam. Dia kata ilmu ilmu kita dok bahas lama ni tak tidak memberi manfaat banyak. Yang manfaat pada aku ni ibadat-ibadat yang aku buat pada waktu malam. Mana tahajud dia tu aku bagi buat. Allahu akbar. Allahu akbar. Ha. Wahai anakku, Janganlah kamu miskin daripada amalan. Kita kalau miskin harta, orang yang boleh tolong. Nah, tolong sedekah, tolong derma, tolong infak. Tapi kalau kita miskin amalan, siapa nak bantu kita? Duk kubur, kelipas, kelipas, orang malaikat mari tanya, mana mana amalan tak ada? Nak kata apa? Orang yang miskin, orang yang fakir, orang yang papa itu, Iaitulah itulah orang yang, apa dia, orang yang tidak ada amalan. Hmm. Allahu Akbar. Dan janganlah hati kamu kosong daripada ahwal. Kosong daripada ahwal itu apa dia? Uh, maknanya berfikir tentang diri kita ni. Sensitivity kita terasa bila kita buat maksiat kita terasa eh aku ni neraka kepada Allah ni. Jangan duduk main-main. Ha, nah, ni tidak neraka pada Allah tapi sengih-sengih suka. -sengih Mengapa kerja eh lagu ni Ketahuilah dengan yakin bahawa ilmu semata-mata Tidak akan membawa kejayaan pada hari kiamat Ilmu saja Tak bermanfaat pada hari kiamat Yahudi dengan Nasara ada ilmu di tangan dia Ada Taurat, ada Injil Tapi dia tak beriman dengan Nabi Ada faedah? La faedah Contohnya Jika seseorang yang mahir dalam berperang Dengan membawa berapa bilah pedang yang tajam Dan anak panah beracun Namun sebaik saja bertemu sang singa yang buas Dia tidak menggunakan ilmu berperangnya untuk melawan singa sebut Dia duduk ah ah sengih sengih Tidak Tangnya dia ada tombok, tangnya dia ada panah Pam, Wih lah ke singa tu Eh hey, tak boleh saya belajar ilmu ni untuk panah musuh Untuk panah hari kapi Lepas tu singa Makan mu tak apa Ini orang panggil tak cudi Ada ilmu tak guna Akhirnya mati Ini bahas singa lah dia ni Tidak Apa akan terjadi Keadaan ini samalah juga contoh dengan seorang yang kaya dengan pelbagai jenis ilmu Namun tidak beramal satu pun dengan ilmu yang ada padanya Maka ilmu itu tidak akan bawa apa-apa paedah kepadanya Paedah bagaimana? Ilmu ada tak beramal Kita kata ini di antara orang yang sangat tak cerdik Cerdik kalau orang, orang ada ilmu tak beramal Tak cerdik Contoh lain ha, Ada contoh, contoh banyak di malam ini Contoh lain yang boleh dijadikan panduan apa adalah apabila seorang yang sakit dan dia mengetahui tentang ilmu perubatan yang dapat merawatnya. Kita tahu penyakit kau ni ni ubat dia. Cara kampung ke, cara bandar ke, kita tahu dia punya ubat. Hmm? Tahu ubat dia. Namun dia tidak menggunakan ilmu yang dimilikinya itu, maka penyakit yang itu tidak dapat dirawat. Makin hari makin memburuk Makin hari makin sakit Ubat tak makan Anakku Dia guna anakku macam ni Ketahuilah anakku ilmu yang banyak Dan buku-buku yang terkumpul Semua itu tidak bersedia untuk menjemput rahmat Allah Melainkan dengan beramal dengannya kerana Allah semata-mata Kita beli ilmu Pak Lawi kita ada rumah tak bima ya sunnah Ada tanya, apa dah? Malaikat tak tanya mengapa kita banyak lagi apa, apa kita lah ada. Malaikat tanya, malaikat tanya mengapa perkara maya ini. Nah. Tak ada apa Maka sebagaimana firman Allah dalam surah Tun Najmi ayat 39 wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Dan bahawa sungguhnya tidak ada balasan bagi seorang melainkan balasan apa yang diusahakannya. Hak dia usaha apa? Hati yang kita boleh. Begitu juga dengan firman Allah Ta'ala Yang lain dalam surah Al-Kahfi Ayat 110 Faman kana faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihah Sesiapa yang percaya dan berharap akan bertemu dengan Tuhannya hendaklah dia mengerjakan amal yang soleh Ada lagi beberapa ayat tuan saya bawa pelajar-pelajar boleh bacalah sebab kita nak skip kita nak ambil masa untuk apa ni baca buku ni jadi beberapa ayat yang ada mah baiklah tengok muka surat 4 demikian juga hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita buniyal islamu ala khamsin islam itu dibina di atas lima rukun iaitu lah syahadah solat zakat puasa ramadan dan menunaikan haji nah, tulis itu pelajar Tulis hadis ni rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis sahih. Maka iman itu tulis potong dan juga sebuah hadis yang bermaksud. Tak ada maksud, tak ada hadis ini. Memang tak tulis pun hadis di sini. Dalam kitab asal ni tak ada tulis hadis. Tapi penterjemah dia tulis ghafarallahu lahu. Tulis potong semua dan juga dalam hadis tu. Tulis. Iman itu pakah yang bawah. Al-imanu Maka bermula iman itu apa? Qaulun bil lisan Iaitulah berkata dengan lidah Wa tasdikum bil jinan Percaya dengan hati Wa amalun bil arkan Dan beramal dengan anggota Baulah Barulah iman kita ni Mikul ahli sunnah Mesti ada tiga-tiga Kata dengan lidah Percaya dengan hati Amal dengan anggota kalau kata dengan lidah, percaya dengan hati tak amal. Itu dia panggil murjiah kata dengan lidah hati tak percaya itu dia panggil munafik yang betulnya betul-betul kita ni mukmin ahli sunnah kata dengan lidah tasdid dengan hati beramal dengan anggota baru betul ketahuilah anakku seorang hamba akan masuk syurga dengan rahmat Allah kita tak boleh masuk syurga kecuali dengan rahmat Allah Ta'ala tetapi rahmat Allah tidak akan sampai kepada seorang hamba itu kecuali dia bersedia, bersedia menerimanya dengan melakukan ketaatan kepada Allah azza wajalla. Maknanya kita tak dapat masuk syurga kita dengan rahmat. Kita nak dapat rahmat kena beramal. Sebab Allah Taala sebut in wa rahmatullah qaribum minal muslimin. Rahmat Allah Taala dekat dengan orang-orang yang muhsin. Surah Al-A'raf ayat 56. Orang yang tidak sampai kepadanya rahmat Allah tidak akan sampai ke syurga. Nauzubillah. Jika ada orang yang berkata manusia boleh masuk syurga sekadar dengan beriman tanpa amal, kita jawab, "Ya, tapi bila?" Iman saja tak ada amal. Boleh pergi syurga. Kita kata, "Iyalah sebab dia mengucap." Tapi bila? Berapa banyak kesukaran halangan yang kamu akan tempuhi Hinggalah kamu masuk syurga Dia kena pergi ke neraka dulu Bakar dulu Proses-proses Baru ke syurga Walayyazubillah Kita tak nak Yang kita naknya Masuk syurga awal lagi Tak pernah disentuh oleh api neraka Walaupun sikit Halangan yang pertama bagi seorang mukmin itu Ialah halangan iman Iaitu adakah dia akan selamat menjaga imannya Ketika nyawanya dicabut Allahu Akbar Kata belakang Allah makhtimlana bihusnil khatimah Ya Allah selamatkan kami Matikan kami dengan khusnul khatimah Mana kita nak mati kita boleh mengucap syahadah Ini bimbang tengok ni Apabila tiba ke alam barzakh Dia tidak mempunyai apa-apa bekalan Dan menjadi muflis Kerana hilangnya iman ketika nyawa dicabut Jadi ada orang waktu nak cabut nyawa Dia tak boleh mengucap Rugi lah dia ha, nah, Jadi kita hari ni kita takut Takut kita ni Tak boleh nak mengucap di saat Yang begitu gawat sebab sebab apa? Sebab al a'malu bil khawatim. Pekerjaan akhir apa ni? Nilai kita di sisi Allah Taala mengikut yang terakhir kita buat. Kita buat yang terakhir apa dia? Mengucap, mengucap alhamdulillah. Al-Syekh Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala berkata berkata yaqulu taala li ibadihi Allah taala berfirman dalam hadis kursi kepada hamba-hambanya pada hari kiamat masuklah kamu ke dalam syurga dan terimalah bahagian masing-masing mengikut kadar amalan kamu nah, jadi ha, uh, nengga tu tulis awal, kena tulis ni masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmatku, ni ada di Hu'abah kita arah ada, dengan rahmatku jadi kalau majlis nak cetak mula kitab ni, memang kena, kena kena, kena tahkik balik kena edit semula ada nengga, Mau masuk syurga dengan rahmat aku Bukan semata-mata dengan amalan kamu Terimalah bahagian-bahagian masing-masing Mengikut kadar amalan Tingkat dalam syurga itu ikut amalan Ayuhal walad Yakinlah bahawa tanpa beramal Maka kita tidak akan dapat mengecap Ganjaran amalan sebut Macam mana nak ambil pahala beramalnya tidak Hukia Tengok dia dia bahasa kalau kata hukia diceritakan tak tahu betul tak tahu tak kalau kata hukia mana diceritakan orang saya dipahamkan nak sama apa yo terdapat seorang hamba daripada Bani Israel yang beribadat secara ikhlas bertahun-tahun lamanya lalu Allah ingin menzahirkan keikhlasan hamba tersebut kepada malaikat maka Allah telah mengutus seorang malaikat dan memberi khabar kepadanya saraya berkata Sampai bila kamu melatih meletihkan diri dengan beribadah sedangkan kamu ahli neraka. Malaikat mari provokasi. Eh. Mu ni sampai bila nak ibadat? Ha. Sedangkan mu ni tak layak pergi ke syurga pun. Hamba itu menjawab, aku hanya seorang hamba. Sikap hamba hanyalah beribadat kepada Tuhan. Aku tak peduli. Aku ni hamba, aku ni ibadat. Tuhan nak tak mana itu hak dia. Ha, ini mantap iman dia. Mendengar kata-kata hamba itu Malaikat kembali kepada Allah dan melaporkan Tuhanku Engkau lebih mengetahui perkara rahsia Dan tersembunyi Dan engkau tahu apa jawapan hamba mu itu oh, Mu tahu dah Allah berkata Berfirman Apabila hamba ini dengan segala kelemahannya Tidak berpaling daripada kami Bagaimana kami akan berpaling daripadanya Dengan segala kemuliaan kami Saksikanlah wahai malaikat Aku telah mengampunkan hamba aku itu Maknanya dia yakin Dengan Allah Ta'ala Walaupun orang yang mari provokasi dia Mu ayat ke syurga Dia kata aku tak kira Yang penting nilai aku Allah bukan Ayuhal walad Wahai anakku ha. Dengarlah kata-kata Tulis Kata-kata Sayyidina Umar Kata-kata ini diambil daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab Hasibu anfusakum qabla an tuhsabu Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisabkan dan timbanglah amalan kamu sebelum ia ditimbangkan Jadi kita kena wakil selalu atas dunia ni aku nak buat ni baik ke buruk kebajikan ke tak kebajikan aku nak buat ni jadi ke tak jadi nah, itu maksud dia Jadi kalau kita rasa baik kita terus tak baik berhenti Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata Ali pula kata Sesiapa menyangka dia dapat sampai ke syurga tanpa berusaha Sebenarnya itu hanyalah berangan-angan Orang yang bercita-cita Kalau nak kita kena usaha Orang yang berangan-angan Dia nak dia tidur Ini pelajar-pelajar kita awak tak balik ni Sebab apa awak tak balik? Sebab cita-cita kita nak dapat Kecemerlangan tak, Dalam ikhtibar kita ada cita-cita ke ada angan-angan? Cita-cita ke angan-angan? Cita-cita. Nak kata kru'ah eh, apa? Kenapa? Ha, ini waktu orang, -orang bagi untuk apa? Untuk meraja'ah, untuk kaji. Ngaji. Jangan tidur banyak, selalu-selalu. Dia kata bujah sedap tidur. Habis angin-angin. Ha, sekarang ni multak balik, tulis di, di palau tidur. Aku ni mempunyai cita-cita atau sekadar angan-angan. Miki Buat tindakan sendiri Kuatkan semangat untuk sampai ke syurga Pelajar-pelajar tahfi Kuatkan semangat nak khatam hafalan Pelajar-pelajar hak -pelajar, lain ni Semangat untuk mendapat kecemerlangan dunia dan akhirat Boleh? InsyaAllah Tengok Ali kata Orang yang nak pergi syurga Tak beramal Itu angan-angan nama dia Bukan cita-cita Bukan pelajar saja, Orang tua pun nah, oh, Tak apa ustaz saya duduk pondok-dok Batu maya sunak membalah Angan-angan nak pergi syurga tak beramal. La. Berkata Imam Al-Hasan Al-Basri menuntut syurga tanpa amal satu dosa. Wallahu akbar. Azza kata talabul jannah bila amal zambun min az -dunub. dan kata Syekh Hasan lagi, mukmin yang sebenar itu ialah apabila dia tidak memandang kagum terhadap amalannya tetapi sentiasa mengerjakan amal. Jadi orang yang betul-betul beriman, dia tidak pandang amalan dia banyak ke sikit. Yang penting bagi dia nya apa? Yang penting bagi dia nya dia kena beramal sebab Allah Taala perintah. Ha, tengok ni. Dalam hadis orang yang pintar al-kayyisu orang yang cerdik, orang yang pintar membuat amalan yang dapat dikutip hasil lepas mati. Ha, dia buatlah. Wa amila lima ba'dal mau. kita memikir amalan kita ni untuk hasil lepas mati lagi tak mati terus bekerja terus beramal orang bodoh is kuatnya nyepalu tak kepala dah orang bodoh wal ahmak manittaba'a nafsahu hawaha hanya orang bodoh miku awan nafsu wa tamanna 'ala Allah dan bercita-cita berangan-angan nak buat kebajikan Tuhan akan beri syurga Ibadahnya malah Itu dia panggil ahmak orang bodoh Tuan-tuan ha, dan puan-puan pilih lah Nak jadi orang bodoh ke orang cerdik eh? Jawab sendiri Nak jadi orang cerdik tak Baca Al Quran malah Pergi ha, dah, Eh cerdik ha. Ayuhal walad Wahai anakku Dengan nasihat kan min laialin ahyaithaha bitiqrali ilmi wa mutalaatil kutub berapa banyak bahagian malam sebahagian besar waktu malam kamu hidupkan dengan mengulang kaji baca study ngapa membaca namun aku tidak tahu apa dorongan bagi kamu berbuat demikian tuju apa mengaji semata-mata nak excellent semata-mata nak memuntas jika tujuan kamu mendapatkan dunia dan pangkat kebesaran, maka celakalah bagi kamu. Nauzubillah. Kita mengaji agama sebab nak pangkat, nak kedudukan, nak suruh orang puji kita, nak suruh orang mari cium gosok kepala lutut kita. Nah. Orang itu celaka. Dan jika tujuan kamu untuk menghidupkan syariat dan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta memperbaiki akhlak, maka bahagialah kamu. Nah, tulis anak tepi, tepi buku tu pentingnya ikhlas. Kita belajar Orang tanya, apa mengaji tinggi? Nak suruh kenal Tuhan. Nak menegakkan syariat. Ha, selamat. Kata gua nak mengaji banyak, nak suruh orang puja saya. Ha. Ada orang panggil tok syekh, tok syekh. lagi hak sehol lah ni? Babo Kiai Maulana. Eh? Ha, tuk -tuk. Baik, nak suruh orang panggil gelaran-gelaran hak -gelaran, hebat-hebat. No. Punah kita. Ha, tengok ni ini kata dia. Hmm. Baiklah. Benar kata seorang penyair. Oh, penyair ini sedap. Tulis awak. Sahar al-uyuni li ghayri wajhika da'i'u. Wa buka'uhunna li ghairi faqdika batilu. Aku kalau aku nyanyi tidur pun tak ni. Jadi kan? Jadi apa ya? Tulis. Kalau tak tulis, sebab tak ada lagi buku ni. Sahara <Syukur> al li ghairi wajhika da'i'u. Mata yang berjaga malam bukan kerana Allah sia-sia. Tak ada pahala. Ugi je letih. Wa buka'uhunna <Syukur> li ghairi faqdika batilu. Mata yang menangis bukan kerana kehilangan. Kehilanganmu. mana bukan kerana hilang nikmat ibadat hilang kita ni kelazatan bermunajat adalah batil tak guna kuatlah dia tu teriak apa Selipar dia hilang Allahu akbar anak dia tak semaya Setitik air mata tak pernah keluar rugi tak rugi rugi ya. boleh tulis dah tak boleh lagi oh alah budak lawan ni eh. tulis panilah nanti siapa dia boleh tulis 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 tepek budak-budak سهر سهرة سهرة العيون سهرة العيون لغير وجهك ضائع وبكاؤهن لغير فقدك باطل. Nah, Sahar al-uyuni li ghairi wajhika da'i'u wa buka'uhunna li ghairi faqdika batilu. Macam Alhamdulillah. Baiklah. Para pelajar sekalian, kita jangan duduk panjang sini banyak lagi ni. Hmm. Ada kata-kata hikmah lain pula. Ada kata ini daripada hadis tapi Ghazali tak tak kata hadis lebih baik. Kalau tidak kita kena takhrij. Dia kata ish ma syita fa innaka mayyitun. Hiduplah semahunya kerana engkau akan sebenarnya akan mati. Mu hiduplah, mu akan mati. Wa ahbib man syi'ta fa innaka Kasihlah semahunya orang yang kau sayang, sebenarnya kamu akan berpisah dengan dia. Wa amal ma syi'ta fa innaka majzun bi. Beramallah apa yang kamu nak. Ingat semua amalan kamu akan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Ah, padahal lah kata, hiduplah. Mu nak hidup bebas ke? mu nak hidup ke apa mu akan mati mu sayang ke siapa ke sayanglah tapi mu akan berpisah buatlah gapo mu nak buat ingat semua kita akan dibalas oleh Allah azza wajalla Ayuhal walad wahai anak ayu ayu syai'in hasil min tahsil ilmi al kalam wal khilaf dengar ni apa saja ha apa saja ilmu yang kamu dapat daripada ilmu kalam. Apa dia ilmu kalam? Ilmu kalam ilmu perbahasa banyak ni, ilmu falsafah, ilmu apa ni? Nah, itu dia panggil ilmu kalam. Dan juga khilaf, khilaf ulama tu. Orang tu kata gini, hok ni kata, hok ni kata boleh, hok ni kata tak boleh. Ghazali kata, Syafi'i kata, Hanafi kata, khilaf ilmu perubatan, ilmu syair, ilmu nujum, ilmu syair apa ni al arut wal qawafi ilmu nahum ilmu tasrif ha ghairu tadil fil umur yang tidak apa ni apa ni dan lain-lain selain daripada menghabiskan usia dalam kelupaan kepada Allah maka apa faedah ilmu kau belajar jadi Nawawi kata mau belajar ilmu banyak-banyak tapi semua tu tak mendekat kepada Allah Taala tak ada faedah Allahu Akbar Tadi'u lil umur Mengsiasiakan umur Dan aku telah membaca ha. Dia kata Dia baca kitab Injil Razali ni Pandaria. Aku telah baca dalam kitab Injil Nabi Isa kata apa Apabila hamba mati dan ditinggalkan dalam kuburnya Allah akan menyoal 40 soalan Soalan pertama, hamba ku, engkau telah mencantikkan rupa untuk dipandang oleh makhluk Adakah engkau mencantikkan hati untuk aku tengok? La haula wala quwwata illa billah. Eh kena ayat ni sentak kita. Sentak ke tidak? Hah? Abdi tahar tamanzar al khalq sinin wa ma tahar tamanzari sa. Bertahun-tahun kamu duk makan kosmetik lah, pakai mekap lah, pakai bedok lah, pakai gitu nak seorang kata comel, tapi bagaimana hatimu? Tempat aku nak tengok adakah kamu bersih atau tidak? Kalau kita tengok hati kita ni ikhlas ke tak ikhlas Perbuatan kita ingat ke Tuhan ke tidak Ya Rabbi Ya Karim Ya Allah Penat kita Penat ke tidak hmm, Tengok dia kata Dok cantik ke rupa Tak cantikkan hati Allahu Akbar ha. Habislah kita wa kullu yawmin nanzuru fi qalbi sedangkan Allah Taala sentiasa tilik pada hati kita di situlah nilaian kita di sisi Allah azza wajalla ha ayyuhal walad anakku ha ni sedak kata-kata ni tulis mulai awal lepas ni tulis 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 kata-kata hikmah ni tepek dini tepek atadai kalau jumpa di Facebook ni tepek di Facebook Nawawi kata eh, Ghazali kata al ilmu bila amalin junun Ilmu tanpa amal orang gila itu. Eh, kita ni masuk orang gila ke? Ngaji saja tak beramal. Dekat-dekat juga kata tak gila kuat apa gila selu Nah, gila tambak tak lagi. Ngaji kuat kalau bahas sah depan tak mari. Kalau bahas maya lari. Kalau bahas tahajud tak bangun. La haula wala quwata illa billah. Wal amalu bila ilmin la yakun dan beramal tanpa ilmu tidak mungkin. Ah. Jadi beramal tanpa ilmu junun gila wal amalu bila ilmi beramal tanpa ilmu tu kaya wal amalu bila ilmin beramal tanpa ilmu la yakun tidak boleh tak jadi tak tahu gapo musmaya ni maya ai maya ada kedak eh siapa tak ada tu dia <tuh> <tuh> panggil beramal tak ada ilmu ini bahaya wa'lam nah dengar ni dengar kata aku tadi anna ilman la yub'iduka al-yawm anil ma'asi nah, ha ilmu ketahuilah bahawa ilmu yang tidak menjauhkan kamu daripada maksiat kita mengaji ilmu tapi tidak menjauh kita daripada maksiat tak takut pada Allah taala wala yahmiluka ala ta'ah <tuhil> dan tidak membuatkan kamu melakukan ketaatan lam yub'adaka ghadan min nar jahannam sesungguhnya ilmu itu tidak akan menjauhkan kamu daripada api neraka <San> la ilaha illallah ilmu kita belajar tak menambah ketaatan tidak menyebabkan kita tinggal maksiat maka ilmu itulah akan humbang kamu ke dalam neraka wal iaz billah hey ya allah tuhan wa iza lam ta'malil yawm dan kalau kamu tidak beramal sekarang. Kalau ni kamu tidak beramal. Taqulu gadan nanti besok dekat nak mati mu akan kata. Rabbana apa ni? Farji' ma na, farji'na na'mal salihan. Rabbana. Mana awe baca Al-Quran. Rabbana, Rabbana abshorna. Lagi? Ah ha, mula nak cari ayat pagi jemaah ni. Farji'na na'mal salihan Ya Allah Atta balik semula ke dunia Ya Rabbi Dia kata tak ada pedih roh Tak usah duduk mengapu sini Surah saja ayat 12 Fayuqalu Ahmad Malaikat kata bodoh Duduk dia Minhuna kata ji Mu mari daripada dunia dah dulu Mu nak klik dunia mula Tak ada pedih Nah, sebab dia kata farji'na, atas balik ke dunia mula kita nak beramal soleh, mereka kata, "Hai, Ahmad, dulu memari dunia dah lagu ni perang. Kalau balik lagu ni juga." Berak tak berak? Berak Nauzubillah. Ah, banyak lagi. Ayyuhal walad. Wahai anakku. Hmm. Tingginya hemah tulis awal. Hemah tu makna semangat. Ija'alil himmata ruh Tinggikan himmah Bagi orang yang taat Sebelum ruhnya meninggalkan jasad Ketika kamu berada di dunia Hingga kamu dibawa kubur Orang-orang yang lebih awal Mendiami alam kubur Sentiasa menunggu kamu pada setiap saat Ah, Orang okay, kubur dia tunggu kita mari Maka awaslah Kamu dihantar ke kubur Tanpa bekalan Allahu Akbar Iyyaka tsumma iyyaka ilaihim bila zat. Ingat mole, perhati mole. Jangan sampai kamu sampai ke kubur tanpa bekalan. Mojik pojik kita berasa bekalan cukup dah kau nak pergi kubur. Dak lagi. Ha. Ah, banyaklah menangis kepada Allah. Minta Allah Taala beri pada kita hidayah taufik supaya kita dapat sampai ke kubur dengan bekalan yang begitu banyak amin ya rabbal alamin ayuhal walad anakku ya. eh, maaf qala abu bakr as-siddiq saya nak awak kata apa hadhil ajsad imma qafasut tuyur Au istablud dawab dia kata ketahuilah jasad itu jasad kita ni ibarat seperti sangkar burung ataupun kandang hayawan. Apa dia maksud? Fatafakkar fi nafsika min ayyihi ma'anta anta. Mumpikir mu ni Di atas ke macam buru? Eh, buru ke sari dia orang tinggi tak atas. Kandang hayawan orang tak atas rumah. Nuh ujung sekali belakang dekat dengan parit Tengok dia kata. Jika kamu sejenis burung, yang berkedudukan tinggi maka ketika itu kami akan kamu akan dipanggil irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah jiwa yang baik kembalilah kepada Allah dengan keredaan. Allahu akbar. Allah majana minhum maka ruh kita naik ke langit disambut oleh para malaikat dan ditulis di illiyin, Allahumma Allah minhum ya rabbal alamin ya arhamar rahim. Sebagaimana nabi kita bersabda Ihtazza Arsyur Rahman li mauti Saad bin Mu'az. Sahabat Nabi nama dia Sa'ad bin Mu'az. Tulis awal. Ah, tak ada ada nama apa. Sa'ad bin Mu'az ni dia mati di Madinah selepas peperangan Ahzab tahun yang kelima. Waktu dia mati gerak aras. Terkejut malaikat turun dari pelangi. Mari tanya Nabi, kenapa? Nabi tak mikir panjang, keluar daripada rumah, kita tengok Sa'ad, Qada ruhu Sa'ad bin Mu'ad mati Berkoncang aras Sebab terlalu sedih dengan kematian seorang hamba Allah Azza Tengok Orang yang mati Berkoncang hati yang rumah Pakat hidup main gila lima situ Pernah tak pernah Baiklah Wal'iyazubillah kuntaminadawab kita minta berlindung Allah Ta'ala Kalau kita ni termasuk kumpulan yang kedua Kumpulan hayawan Kandang dia duduk di belakang rumah Ula'ika kal an'ami balhum Mereka itu seperti binatang ternak Bahkan mereka lebih sesak lagi Mereka itulah orang-orang yang lalai Suratul A'raf ayat 179 mereka ini seperti binatang malah lebih sesak lagi Naudzubillah. Jadi kita ni kita nak macam burung, Jiwa dia tinggi Duduk tempat atas Tempat bersih Bukan macam hayawan Duduk di kandang yang banyak kotoran Ini dalam dalam masalah ruh Tapi dalam masalah masjid lain Ingat tak Bandingan masjid bandingnya masjid ni Dalam ulama kata Orang mukmin duduk dalam masjid Seperti ikan dalam Dalam air Orang munafik duduk dalam masjid Seperti Seperti apa Buruh dalam sangkar Nah, orang yang mukmin ikan dan lain suka tak suka lelah lelah, mari mu tengok ikan tidur bila tunggu tengok macam mana ikan tidur orang lain kalau tidur nyung tak ikan dia tidur nyet tak tak ada suka dok dalam air tak tidur pun tak apa ha. oh kalau kucing kau buatlah tidur mu jangan jangan jadi kucing apa wahibna tidur tapi anak kata dia tidur waktu kailulah Dekat nak zuhur, senyap lah kucing. Kita tengok, eh tidur lah kau dia. Okay, kau. kata, bijak kucing. Ada juga pocah kucing. Orang munafik dengan masjid, seperti burung dalam sangka, cakap nak air kulit. Ah, jangan berangan lah gitu. Kita duduk sini sampai kudur lah malam dah. Mana lagi? Ruya al Hasan Basri. Allah. Dengar ni. Ini cerita. Semua cerita-cerita motivasi belakang. Diceritakan bahawa satu hari al Hasan al-Basri berasa dahaga Disebabkan cuaca yang cukup panas Cuaca panas dia minta air Lalu dibawa kepadanya suatu bekas pada berisi air yang sejuk Sebaik-baik saja tangannya menyentuh dan merasai kesejukan air itu Tiba-tiba dia menjerit Bertempik jatuh pengsan Jatuh bekas air Pop. Kenapa? Salah orang bimbing air racun kau mana? Falamma afaq bila dia celak sedar orang tanya dia. Malaka ya Abu Said. Kenapa tuan Syekh sampai reboh? Pensan ni kenapa? Dengar ni awal, tengok kita. Zakartu umniyat ahli nar. Aku teringat angan-angan Harapan ahli neraka, dia minta dengan ahli syurga Contohnya kita kata Si doga ni ahli neraka Dia kenal mamak ahli syurga Dia kata, mak Holalah air sikit, dahaganya Dekat neraka, panas Dalam Al-Quran yang Tuhan sebut Tengok ayat Ayat berapa surah ni Ayat suratul arah ayat lima puluh an afidhu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah eh sahabat-sahabat dalam syurga tu holah gap air sikit Allahu akbar kamu ni ditutup pintu tak boleh minum ke, tegak abot innallaha harrama 'alal kafirin Allah Taala haramkan air ni kepada orang kafir jadi hasan mesti teringat pada ayat ni nak minum air rebah Allahu akbar. Itu orang soleh abang. Kita ni gak rebah perebut minai. Nah, ha. rebah minta perebut. Ayyuhal walad. Wahai anak. Jika ilmu semata-mata mencukupi dan tidak berhajat diamalkan, maka apakah faedahnya seruan Allah Taala? Ha, kalau ilmu tu apa ni tak payah beramal, apa faedah Allah Taala berseru pada waktu pagi tulis itu waqsuru seruan Allah Taala pada waktu sahur hal min sa'ilin ada aku hamba aku bangun tahajud duk doa masa ni ya Allah kita duk kerong-kerong tidur hal <Sessiz> min <đi> mustaghfirin ada kau orang duk minta ampun masa ni kerong <Sessiz đi> naik lagi hal <Sessiz> min <đi> ta'ibin ada kau orang sedang bertaubat ketika ini Orang bangun, Alhamdulillah. Bangunlah makcik-makcik. Bangunlah makcik-makcik. Kita tidur lama dah. 60 tahun dah tidur. Loh ni kita tidur sikit, ya ambil, ambil rehat. Berbekalah kita di akhir malam, ketika Allah Ta'ala tanya, Hal min sa'ib. Ada orang taubat, aku nak terima taubat. Ada orang doa, aku perkenankan doa. Ada orang istighfar, aku ampunkan dia. Ya Rabbi, ya Allah bahagia tak bahagia bahagia inilah bekalan kita untuk tidur panjang dalam kubur yang entah berapa tahun lagi kita nak sampai ke kiamat Allahuakbar jadi kalau ilmu saja ada daian bila faedah dengar cerita tak beramal juga eh benak kita ni bena ayah juga nak bangun buat lagu mana Allahuakbar baiklah Haa Dikatakan sekumpulan sahabat duduk bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qila Rubiya. Cerita, orang cerita nama Abdullah bin Umar. Orang sebut nama Abdullah bin Umar dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Budak ju, Abdullah bin Umar ni orang baik. Budak-budak orang panggil budak ju. Nabi kata apa? Nikmar rajul huwa laukan Nabi kata Abdullah ni budak baik kalau dia bangun solat malam. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim. Amrullah kata, "Lepas pada aku dengar hadis ni, tidur sikit je, amat amat letih." Tidur kejap, bangun tahajud. Sebab Nabi kata, "Amrullah ni orang okay, baik, laukana yusalli bil-lail, kalau dia bangun solat malam." Allah. Hei. Ha. Dan pada solat malam itu terkandung terkandung padanya tiga perkara yang besar. Ha. Dalam solat malam ada tiga perkara yang besar eh? Baik bukan Ada tinggal tidak lagi Ada tertinggal di sini Qila Ada riwayat kata Dia tulis riwayat ini daripada Nabi Tapi hadis dan Di Diriwayatkan Nabi bersabda La tuksirin naum bil lain Mu jangan banyak tidur malam kerana banyak tidur malam itu akan menjadi tuannya fakir pada hari kiamat. Fakir tak semesti masuk neraka, maknanya tidak banyak ibadat. Tidak banyak pahala. Orang lain berduyun-duyun ke syurga cepat, dia duduk sengih. Apa, apa Tidur kuat. Rugi tak rugi kita eh? Sangat rugi. Ha. Ayuhal walad. Wahai anak pada solat malam itu terkandung tiga perkara besar. Mari kita pahami ini. Solat malam mengandungi tiga perkara besar. Tulis. Nomor satu, menyahut perintah Allah. Sahut perintah Allah Taala. Sebab apa? Sebab Allah Taala ta "Wa minal laili fatahajjad bihi." Pada waktu malam bangunlah tahajud. Kita bangun, mana kita menyahut seruan. Yang kedua, munajat kesyukuran Orang yang syukur kepada Allah, Ta'ala Tuhan tanya wabil asharihum yastaghfirun. Orang yang pada waktu pagi duduk istighfar, syukur. Yang ketiga orang yang banyak zikir kepada Allah Azza wa Jalla, Allah sebut dalam Quran surah Al Imran, syukur tadi surah Zariyat 18, surah Al Imran ayat 17, wal mustaghfirina bil ashar, orang yang banyak berzikir beristighfar pada waktu sahur. Jadi solat malam tu tiga perkara Sahut perintah Allah Syukur kepada Allah Taala Dan menyebut nama Allah Nak bangun tak sih? Kenapa tak bangun dah lah kita Dan ada riwayat Riwayat kata Ada kata hadis Do'if Ada kata Lemah sangat hadis ni Salah satu aswat Yuhibbuha Allah Ta'ala Tiga suara yang Tuhan suka Yang pertama Sautudik Suara ayam bapak waktu pagi Eh Ayah ni dia kukuk pukul berapa Berapa minit sebelum subuh Ni buat cepat-cepat dia malam ni. Dia tahu berapa minit sebelum subuh ayam mula kukuk. Sejak sebelum subuh dah. Kok kerek dia bangun. Pasal itulah ada ulama kata Awal Jangan ayah lebih cudik padamu Ayah bangun tahjud Pekut <gakai> ayah pula Ini ada tubik dasar khabar tadi Orang marah Sebab dia kata ayah tak pandai set time Lepas tu ayah kukuk mula pukul 7 pagi Untuk dia bangun di sekolah Ayah kukuk pukul 5 pagi kacau dia tidur Ini ayah punya buat balas orang Ay, macam -macam. tak pukul ni Macam-macam lah Itu buat tanda-tanda kemat belakang itu yang kedua wasautul ladzi yaqra'ul qur'an. Allah Taala suka dengan suara hamba dia baca Quran. Yang ketiga wasautul mustaghfirina bil ashar. Orang yang minta ampun, berzikir, bermunajat pada waktu sahur. Tulah hadis ni rawahu Da'ilami fil Firdaus daripada Ummu Sa'ad binti Zaid tapi dalam Al Jami'us Saghir kata sanad dia daif. Tulislah sanad dhaif kena tulis dhaif. Ha. Kata Sufyan Tsauri rahimahullahu taala, "Inna Allah taala khalaqa rihan tahubu waqtul ashar." Allah taala ciptakan angin duduk bertiup pada waktu sahur, tahmilul azkar wal istighfar ila al malikil jabbar. Kalau orang ni bangun duduk tahajud, duduk zikir, malaikat bawa zikir kita ni kepada Allah Azza wa Jalla, ya Rabb. Hey, dan kata Sufyan lagi. Sufyan kata apa? Iza kana awwalul lailin di awal malam yunadi munadi min tahtil arsy. Di bawah aras malaikat duduk berseru, ala li, la yaqumil 'abidun. Eh bangunlah ahli ibadat, weh ba tidur Orang-orang ibadat bangun, solat sampai ke sahur, sampai ke subuh. Sampas paruh malam dia panggil pula ala la yuqim la yaqum al qanitun bangunlah orang-orang qanit -orang, qanit orang yang suka ibadat bangun pula orang tengah malam ibadat mai waktu sahur ala la yaqumil mustaghfirun eh orang yang suka istighfar bangun bangunlah tidur apa lagi maka bangun awe fa iza tala <tong> al apabila dah terbit fajar malaikat pun panggil ala la ghafilun eh manusia hok lupa lupa ke mati lupa ke tuhan Bangun-bangunlah, orang ber dah penak tak penak kita fa min furushim kal mauta nushiru min quburihim Bangun dia cepat-cepat pergi -cepat, ambil wuduk berlari ke masjid macam ahli kubur keluar daripada kubur nak pergi ke mahsyar berat tak berat kata-kata Sufyan Ianya sentak atas kepala Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala penak kita. Penak kita penak. Tak tahu penak tak penak pun kalau serah tak kena katok lagi setara agak moga maknanya hati mati doh tua ya hidup. Dia panggil banyak hidup lagi tadi. Baik kita ambil satu ni ya. Anakku dalam wasiat Luqman al-Hakim kepada anaknya ada disebutkan Ya bunaya wahai anakku. Anak. Ha, tulis awal kata-kata hikmah Luqman la yakunan nadik ha tulis hawa hai anakku janganlah ayam jantan lebih bijak daripada kamu yunadi bil ashar wa anta naimu dia bangun pada waktu dia berkokok pada waktu sahur kamu tengah tengah tidur lah ni kita dengan ayah bijak ayah ke bijak kita ngaku lah awal awal tu awal muda bijak ayah belakang Allahu Akbar. Eh, nak apa ya kita mau kata kita ni. Eh? Ada ada syair sini, panjang kita skip lah. Ayuhal walad, wahai anakku, ketahuilah hakikat taat dan ibadat itu ialah mengikuti kehendak syarak. Ha. Kita nak tahu kita ibadat ke tidak, kita kena ikut syarak melaksanakan suruhan dan menjauhi larangan dalam bentuk ucapan atau per perbuatan. Manakala kita kita zikir, kita ibadat mengikut yang Tuhan nak, kitalah orang yang baik. Setiap apa yang kamu ucapkan dan lakukan atau kamu tinggalkan sesuatu ucapan atau perbuatan adalah mengikut kehendak syarak. Umpamanya, kamu berpuasa pada hari raya dan hari tasyrik, kamu dikira melakukan dosa walaupun buat ibadat. Eh, apa salah kita nak ibadat? Ingat, tak boleh guna kalimat apa salahnya nak buat baik kalau langgar SOP syariat. Puasa hari raya boleh? Dosa, Saya ibadat. Itu bahaya. Allahu akbar. Dalam sujud kita baca Fatihah. Boleh. Fatihah kan surah paling afdal. Kenapa tak boleh? Ah itu dia panggil langgar SOP syariat. Ada seorang ni semaya sunat sunat fajar banyak rakaat. Jadi sahabat ni tegur dia, jangan solat banyak. Eh dia kata tak okey aku masuk neraka sebab sebab solat. Dia kata, "Dak. Mu bukan masuk neraka sebab solat, mu masuk neraka sebab mukhalafat sunnah, menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nabi semaya sunat fajar berapa? Dua rakaat aja. Dia tes 10 rakaat. Orang nak qomat qomat. Nak tidur tak ikut 10 lagi. Jadi sahabat ni kata, "Mu bukan masuk neraka dengan sebab solat, tapi masuk neraka dengan sebab mukhalafat sunnah." Hati-hati pelajar. Tengok ni ayat dia. Ha, tengok ni dia kata nak buat ke nak tinggal ikut syarak. Samalah juga apabila kamu sembahyang dengan menggunakan pakaian yang diambil secara salah, kamu juga dikira melakukan dosa. Insya insyaallah kita akan sambung siri yang kedua. Anakku, tanda situ. Kita akan habiskan kitab ini dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين